14 September 1984, Majlis Perasmian Pusat Serenti Tampin disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Musa bin Hitam, Timbalan Perdana Menteri di Tampin, Melaka. Pusat serenti ini diwujudkan bagi memberi rawatan dan pemulihan kepada penagih dadah sebelum mereka diberi peluang untuk kembali ke pangkuan masyarakat. Di pusat ini, para pelatih diberi latihan sama ada kaunseling atau mengusahakan projek pertanian. Pusat serenti ini merupakan pusat serenti keempat yang dibuka di Malaysia dengan keseluruhannya mampu menampung seramai 1,030 penagih dadah. Pada upacara ini juga, Yang Amat Berhormat Datuk Musa mengumumkan pindaan telah dibuat ke atas Akta Dadah Merbahaya 1952 bagi mengenakan hukuman mati terhadap pengedar yang didapati bersalah oleh mahkamah. Pindaan yang dibuat ini menunjukkan ketegasan kerajaan dalam memerangi masalah penyalahgunaan dadah. Hal ini demikian kerana dadah merupakan masalah sejagat yang tidak mengenal agama, bangsa mahupun warna kulit.